Tak kena, tak kena pula. Mampus! Berhenti Malaysia, kau dah salah. Dia bukan saja-saja nak biar dia terbunuh. Dia sedang merancang perangkap. Sekarang British ada berdekatan kamu. Di mana? Bodohnya, ini orang kena perangkap. Tersekat, apa ke benda ni? Kau dah kena perangkap lah British yang lembab. Tak guna dia tali lah pula. Kasiannya. Arwah dulu baik orangnya. Sekarang kita nak buat apa mereka? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahuakbar. Apa kebenatan kau baca tu? Mati je lah. Mampuslah kau. Wah, sakit banget. Tembakan. Mr. Minimum Engine on fire, fire. Oh, terputus. Main hoki. Akhirnya kau mati juga. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mustahil kau boleh hidup. Kenapa kau boleh hidup? Nak tahu ke? Nama aku Malaysia Bank Sultanan Melaka. Kau ingat tu? Ingat tu? Sebab kau mencampur tangan, aku akan bunuh kau!